Okay. Baik, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada doktor dan juga rakan sekumpulan saya Kami terdiri daripada tiga orang ahli kumpulan Iaitu Iaitu kawan saya yang pertama ialah Azhar Yang kedua saya, Kamarina Binti Mama Jaiz, nombor matrik 25003916 dan ahli kumpulan terakhir kami ialah Lisa. Okey, saya akan mulakan dengan saya punya um, pembentangan iaitu lukisan daripada dua orang kanak-kanak perempuan yang berumur uh, 8 dan 10 8 dan 11 tahun. Ini merupakan uh, video lukisan mereka yang telah saya rekod di taman permainan. Dan kedua-dua daripada mereka uh, melukis uh, pemandangan di dalam laut menggunakan pensel dan pensel warna. Baik, uh, di sini saya akan terangkan fasa ataupun um, kedudukan yang mereka telah capai iaitu fasa pre-Semitic untuk kedua-dua uh, kanak-kanak ini. Walaupun uh, Aisyah yang berumur 11 tahun, saya perasan uh, dia mempunyai fasa yang sama dengan Raisa yang berumur 8 tahun iaitu pre Ini kerana mereka mempunyai uh, konsep ruang yang kedudukan objek di dalam laut seperti pasir, landak laut dan juga rumpai laut yang berada di belah bawah. Seperti ini. Kalau uh, doktor boleh tengok untuk kanak-kanak yang bernama Raisa binti Mohsin Uh, lukisan dia agak macam kartun okay berbanding dengan Aisa yang umur 11 tahun tetapi kedudukan dari segi lukisan dia uh, tidak begitu realistik macam tu Aisyah uh, Raisa uh, dia dah tahu konsep ruang uh, untuk perbezaan antara pasir ada sotong kurita ada penyu dekat belah atas dan juga ada berdua. Okey. Okey, kemudian uh, pada untuk lukisan Aisyah yang 11 tahun, dia pun daripada konsep ruang mempunyai uh, dasar pasir yang sama belah bawah. Uh, sotong kurita berada di tengah-tengah. Ikan penyu yang berada di atas dan um, mereka berdua menggunakan uh, teknik pemisah iaitu kedudukan yang kedudukan yang jarak dan tidak gabungkan kesemua objek dalam satu lukisan bermaksud dia ada perbezaan antara jarak sotong, kunta, uh, ikan dan juga penyu Okey, Seterusnya dari segi warna, mereka menggunakan warna-warna uh, yang seakan sama dengan haiwan yang realiti yang pernah mereka lihat. Sebagai contoh, sotong kurita yang berwarna merah, penyu yang berwarna hijau dan ikan uh, berwarna untuk Raisa berwarna oranye dan Aisa pula berwarna kuning dan oranye. Di sini uh, saya percaya mereka telah melihat pelbagai uh, jenis warna yang ada pada ikan di dalam laut. Seterusnya mereka melukis secara uh, berlebihan iaitu dari segi kedudukan, saiz kecil, saiz kecil dan besar. Macam uh, Raisa dia punya uh, dari segi kedudukan dia macam saya cakap dia uh, termasuk di dalam konsep ruang which is ada perbezaan antara buih Penyu dan juga Sotong Kurita. Baik, itu sahaja pembentangan saya daripada lukisan kanak-kanak ini. Saya teruskan kepada rakan seterusnya. Uh, Assalamualaikum, saya Nurlisa Adlina binti Mohsan. Uh, saya ingin membentangkan lakaran, dua lakaran yang saya dapatkan daripada dua kanak-kanak yang berlainan umur. Uh, yang pertama umur uh, bermula daripada 10 tahun dan yang seorang lagi berumur 6 tahun. Dekat sini saya dalam pekan video Oh, dekat dalam video ni sebenarnya saya ambil dua orang uh, yang lagi seorang tu uh, dia sama umur dengan yang 10 tahun tu lah so saya exclude kan dia tapi um, masa tu dia nampak berminat nak sertai saya selukis satu so saya bagi dia peluang untuk melukis so saya just fokuskan untuk dua orang uh, yang 10 tahun dan 6 tahun yang berada di tengah dan bahagian kiri Okey, uh, daripada lukisan ni saya dapat uh, melabelkan peringkat yang dicapai daripada anak-anak yang berumur 10 tahun tu. Okey, uh, peringkat yang dia telah capai adalah dawning realism. Kenapa saya uh, labelkan dawning realism sebab um, daripada lukisan yang kita boleh lihat ni, lukisannya mempunyai garis yang menjadikan petunjuk contohnya Um, setengah kanak-kanak Dia buat garis uh, Contoh macam nak menandakan garis tu Sebagai lantai, dinding. So dekat sini kita boleh nampak uh, Sumayah yang berumur 10 tahun tu Dia membuat garisan Garisan yang melengkung Untuk membentukkan dasar laut So pada ketika ini Saya um, Memberikan um, mereka tema Iaitu tema melukis hidupan laut So saya, memberi, saya cuma memberikan Gambaran Okey dekat laut ada apa, ada hidupan laut apa, contohnya macam ikan paus, sotong Ikan lumba-lumba, uh, so dekat sini saya boleh nampak yang Sumaiyah Dia mempunyai uh, pendedahan lah, pendedahan uh, kesedaran uh, dekat mana Dekat dalam dasar laut ada apa, contohnya dekat, kita boleh lihat dekat situ Dia lukis um, tumbuhan dekat laut, dekat batu Contoh yang ini, dia lukis tapak Sulaiman. Dekat sini kita boleh nampaklah uh, dia bersikap uh, realistik sebab dekat sini dia boleh, dia berupaya untuk melukis uh, kalau tapak Sulaiman berbentuk segi tiga. Dekat sini pun kalau boleh tengok secara detail, uh, sotong ni dia berupaya untuk melukis uh, dengan jumlah kaki sotong yang betul. So untuk kaki sotong yang betul adalah lapan, so kita boleh lihat kat situ. Dia melukis dengan kaki yang lengkap sebanyak lapan kaki sotong. Okay, so selain daripada itu, kita boleh nampak dia lukis ikan lumba-lumba, ikan paus. So dekat situ kita boleh nak kita sendiri yang dewasa boleh bezakan uh, yang mana ikan paus, yang mana ikan lumba-lumba. So, daripada segi lukisan dan bentuknya. Kalau dekat ikan paus ni, dia lukis uh, lebih besar daripada hidupan laut yang lain macam sotong dan ikan lumba-lumba sebab uh, yang kita tahu secara realistik uh, ikan paus adalah hidupan laut yang terbesar lah. So yang sini dia lukis ikan lumba-lumba. Daripada um, cara melukis ekor pun uh, boleh dikatakan tepat dan ke atas ni kalau tengok uh, bahagian mata pun ada anak mata dia, dia buat macam matanya sparkling. sparkling. So daripada segi mewarna pula uh, daripada video tadi kalau uh, doktor perasan uh, dia menggunakan crayon untuk mewarna sotong ni dan dalam masa yang sama dia menggunakan teknik smudge. Dia crayon dekat sotong tu sikit lepas tu dia gunakan jaring ni sendiri dia tarik-tarik-tarik. So teknik mewarna tu pun dah menunjukkan yang memang Mm, dia diberikan pendahan uh, dan minat, minat dalam melukis So next uh, saya akan tunjukkan peringkat untuk kanak-kanak Lagi seorang yang ini berumur 6 tahun Okay untuk yang berumur 6 tahun ni saya labelkan dia sebagai Sebagai skemastik so, Skemastik sebab so Uh, dekat sini saya salah minta maaf doktor. Saya label sebagai skemastik sebab um, sebab kalau dekat scribble, scribble cuma contengan yang kita tak boleh nak macam uh, dia lukis uh, lakaran apa. So dekat sini uh, saya labelkan sebagai skemastik lah sebab walaupun uh, lukisannya tak berapa jelas tapi kita still boleh uh, nampak okey yang ini kita nampak dia cuba nak lukis ikan paus yang ini kita nampak dia cuba lukis erm um, laut yang ini, yang ini mungkin uh, tak berapa nak jelas tapi kita nampaklah uh, usahanya uh, dia ada gambaran macam mana sotong tu walaupun kaki tak lengkap tapi kita boleh nampak gambaran sotong. Okey yang ini pula um, uh, mampu melukis tapak Sulaiman sebab uh, bentuk bentuk tapak Sulaiman tu juga memang familiar untuk kanak-kanak sebab kanak-kanak uh, seredahkan dengan bentuk-bentuk uh, seperti bintang, uh, segi empat, bulat. So dekat sini kita boleh nampaklah kanak-kanak ni uh, walaupun uh, dia lukisannya tidak berapa realistik tetapi uh, dia berupaya juga untuk menggambarkan lukisan yang boleh difahami. So um, untuk penggunaan warna juga, um, dia lebih kepada ni sendiri berbanding logik akal. Sebab kalau kita tengok kat sini, kuda laut dia warna hijau. So, uh, tapi masih boleh diterima lah sebab kita still boleh nampak, kita boleh label itu kuda laut. Uh, itu sahaja. Terima kasih. Baik. <coughs> uh, saya akan sambung presentation kita dengan Okay, uh, perkenalan. Uh, nama saya Azarina binti Ahmad Lutfi. Nombor metrik 25006869. Hari ini saya akan bentangkan uh, dua jenis lakaran uh, kanak-kanak ya, yang berumur 9 tahun dan 12 tahun. Uh, boleh lihat dekat situ saya ada tanya dia uh, ini lukis apa dan dia jawab dengan maksudnya dia tahu apa yang dia lukis maksudnya saya tanya ketam okey dia jawab ketam sama juga seperti penyu yang kita kita nampak jelas yang itu memang penyu dengan cengkerangnya dengan warnanya yang memang hijau okey yang ni Uh, untuk kanak-kanak yang umur umur 12 tahun Alhamdulillah dekat sini kita masih nampak jelas Yang lakaran tu Sebiji-sebiji uh, Saya Saya pasti Dan uh, berdasarkan Pemandangan saya Uh, lakar, uh, lakaran yang pertama, uh, Lisa boleh next slide. Okay. Dari uh, berdasarkan pendapat saya, yang saya pasti lakaran ini uh, berada pada tahap uh, semantik uh, kerana, baik kita tengok yang pertama, objek tu nampak jelas, objek. Uh, jelas dan konsisten. Maksudnya kita tengok daripada sini kita tahu ikan ni uh, kita nampak tu ikan yang warna kuning tu ikan. Okey kita tahu ini ikan. Sama sebelah dia pula kita tahu ini mesti penyu. Uh, dengan cengkerangnya kan berulang-ulang cengkerangnya. Baik bawah ni pula kita nampak ketam. Okey. Um yang kedua saya lihat daripada segi uh, warna lakaran itu maksudnya uh, kita tahu a uh, pasir uh, yang la dalam lakaran ni kita tahu pasir seakan-akan coklat a uh, ke bis-bis kan warna tu peach peach maafkan saya baik kita tengok pula daripada segi um, warna air kita tahu warna air laut mesti biru kan so kita nampak dalam laka dalam lakaran ni airnya berwarna biru dan kita tahu um, warna sama juga sebagai contoh rumpai laut di atas itu. Kita tahu uh, kebanyakannya rumpai laut mesti berwarna hijau juga. Okey. Uh, yang ketiga, masih, uh, kita lihat kepada tema itu. Maksudnya saya memberikan kanak-kanak uh, itu melukis tema hidupan laut. So, dalam lakaran ini masih kita nampak yang lakaran ini memang Uh, temanya hidupan laut. Dengan ikannya, dengan ketamnya, dengan obor-obor di tepi ni, dengan rupa laut kan kita nampak jelas F uh, fungsi dia pula kita nampak jelas yang pasir mesti di bawah dan air laut mesti di atas. Kita nampak di situ and ik ikan sedang berenang, uh, contoh macam berenang tu so, kan kita tahu tema tu masih jelas hidupan laut. Baik. Yang keempat saya tengok daripada segi ruang. Uh, dalam lakaran ni masih nampak yang ruang tu masih berpisah-pisah. Maksudnya uh, di tepi ni kita nampak ada obor-obor. Uh, di tepi sana penyu. Maksudnya uh, tiada uh, perspektif ataupun macam bayangan. Maksudnya kita tahu penyu mesti akan lebih kecil daripada ikan kerana dia berada di belakang sepatutnya sebegitu. And then ketam uh, sepatutnya lebih besar sedikit kita kata sebab dia berada di kita kata hadapan dan sepatutnya dia lebih besar sikit kepada penyu yang belajar be, berada di belakang maafkan saya, tak lupa. Okay Baik kita tengok daripada yang kelima simbolik gaya tema tu maksudnya, uh, uh, maksud saya tu uh, kita nampak ikan tu uh, macam yang Kama cakap tadi yang uh, kawan saya cakap tadi Kama Rina cakap uh, lukisan ni masih kartun dia cakap simbolik dia masih nampak kartun dengan uh, kita panggil apa lukisan bingkainya masih nampak seperti kartun uh, jadi berdasarkan pendapat saya elema, uh, lakaran ini adalah semetik. Okay next next Uh, Lisa, next slide. Boleh ke? Okay, baik. Uh, okay, okay. Nampak dah. Uh, berdasarkan pendapat saya pula, yang lakaran yang kedua ni adalah umur 12 tahun iaitu Amin, uh, Adik saya sendiri, uh, walaupun dia berumur berumur 12 tahun, tapi tahap uh, lakaran dia berada di semetik juga. Berbanding dengan lakaran yang pertama tadi, iaitu masih juga adik saya, 9 tahun, uh, tapi tahap dia uh, sama seperti abang dia melukis semetik. Baik, kita tengok yang pertama, objek. Objeknya kita nampak jelas dan masih Terkawal, maksudnya kita tahu kat atas ni mesti penyu juga dan kita nampak di situ uh, seperti sotong dan saya rasa itu memang sotong dan uh, kita nampak di bawah ni ada ikan, uh, kita nampak dengan jelas masih lakaran tu tahap semetiknya. Objek itu disusun dengan Uh, masih realiti. Maksudnya air di atas kan, uh, pasir di bawah. Maksudnya uh, lakaran um, untuk Aminah kita panggil dia sebagai Amin. Amin ni masih semetik kerana objek dia terlalu ah uh, kita tak kita tak ada bayang-bayang kan. Selalunya pada tahap yang seterusnya mesti ada dah perspektifnya, bayangnya kan. Okey, yang kedua saya lihat daripada segi warna logiknya. Maksudnya kita tahu penyu mesti hijau kan? Hijau-hijau gelap kan? Lepas tu air laut biru. Kita tahu kanak-kanak mesti color biru punya. And then pasir, koko kan? Koko-koko ke perang-perang tu uh, masih masih realiti. Lepas tu kita tengok rumpai laut hijau juga kan? Masih realiti. Tak ada tiba-tiba rumpai laut yang kita tahu dalam lakaran kan kita tak tahu kuasa Allah mungkin la uh, laut ada dalam laut yang kita tak pernah masa tu mungkin warna lain tapi daripada segi akal logik dah kita tahu rupanya laut mesti warna hijau kan okey yang keempat saya tengok daripada ah uh, saya daripada segi perspektif dan bayangan tadi maksudnya ruang lakaran ni masih rata kita tahu am um, objek-objek ni masih berpisah ada di penyu di situ kan aa, di sini ikan masih berpisah-pisah ruang dia masih rata lepas tu kita tengok daripada segi okey yang kelima Saya tengok daripada segi bentuk dan simbolik tadi sama juga kita tahu lakaran ini seolah-olah seperti kartun dan nampak aa, atas ni aa, sotong atas ni ada bayangan kan a sepatutnya ikan kita tahu di bawah ni mesti ikan paus kan sepatutnya ikan paus lebih besar kan kita tahu dia akan berada di atas dan lebih besar. Okey. Berdasarkan research saya jaranglah ikan paus akan berada di dataran pasir bawah. Dia akan sentiasa berada di atas kan. Okey. Um, kita tengok daripada segi Lakaran pasir tu masih ada garisan ikutan uh, warna tu So kita nampak lah Yang lakaran ni masih lagi kartun okay. Kesimpulannya uh, berdasarkan dua lakaran yang uh, saya perolehi ni uh, Tahap lakaran uh, Azalia dan Amin tadi uh, Lakaran pertama tadi namanya Azalia Dan lakaran kedua tadi namanya Amin Lakaran Azalia dan Amin ni berada pada tahap semitik. Okey, baik. Terima kasih sekian daripada saya. Next slide. Okey, baik. Terima kasih eh uh, kawan-kawan dan Dr.